gigi anak saya tak tumbuh-tumbuh lagi ataupun gigi adik saya tak tumbuh-tumbuh lagi. Macam mana nak buat? So yang pertama sekali kita kena tahulah betul ke gigi tu tak tumbuh-tumbuh lagi. Sebab kadang-kadang ada pasien datang kat kita, dia kata gigi dia tak tumbuh. Sedangkan memang betul gigi dia belum tiba waktunya lagi untuk dia tumbuh. Gigi yang biasanya orang perasan tak tumbuh ni adalah gigi depan lah. Sebab gigi depan ni dia mengganggu estetik. Maksudnya kita boleh nampak kan, daripada jauh lagi nampak, oh orang tu tak ada gigi depan. Macam tu. Kalau gigi belakang orang biasa tak kisah sangat. Ada 4 kriteria yang menentukan macam mana nak tahu gigi depan ni belum tumbuh pada waktunya. Yang pertama adalah bila kita nampak gigi sebelah dia sudah bertumbuh 6 bulan lebih awal. So contoh kan, kita punya mulut ni, gigi ni sebenarnya dibahagikan kepada 4 bahagian. Kita bagi 4 kuadran. So 4 kuadran ni sebenarnya gigi yang sebelah-sebelah sini adalah gigi yang sama. Okay, yang bawah ni pula gigi yang sama dengan sebelah sini. Dia symmetrical. So bila lah gigi atas sini tak ada dan bila gigi sebelah sini sudah pun tumbuh 6 bulan lebih awal, maka kita boleh syak dia sebagai lambat tumbuh ataupun tak tumbuh-tumbuh. Yang kedua, kriteria yang ada adalah bila gigi atas ni tak tumbuh lagi tapi gigi yang exactly bawah dia tumbuh dah lebih setahun. Kalau ikut kepada eruption sequence, memang sepatutnya gigi bawah tumbuh dulu baru gigi atas tumbuh. Dan yang ketiga adalah bila dia telah terganggu dia punya eruption sequence ataupun kita kata tumbuh dia tu tak ikut dia punya yang biasa-biasa orang punya eruption sequence. So lepas gigi ni tumbuh, gigi depan ni akan tumbuh dalam sekitar umur 6 hingga 7 tahun. Dan selepas itu barulah gigi yang selepas atas tu akan tumbuh kita umur 8 hingga 9 tahun. Okey, so benda ni semua mak ayah kena hafal ke? Kalau mak ayah tu rajin nak hafal, boleh hafal. Tapi yang pentingnya kena bawa pergi dentist lah. Sebab dentist biasanya boleh detect. Sebab kami memang dah di-train untuk tengok gigi ni lambat tumbuh ataupun tak. So bila 3 kriteria ni tadi, maka kita boleh katalah yang seseorang tu gigi dia tu lambat tumbuh. Tapi apa punca-punca yang menyebabkan gigi ni tak tumbuh-tumbuh ni? So ada beberapa punca kenapa gigi kita boleh jadi lambat tumbuh. Yang pertama adalah sebab tak ada gigi yang dipanggil sebagai supernumerary ataupun dalam bahasa Melayunya kita panggil sebagai gigi lebihan atau gigi tambahan. Supernumerary ni adalah gigi yang biasanya kita dentist sangat risaukan sebab biasanya supernumerary ni dia boleh menyebabkan jadi infection dekat sekeliling gigi kita. Sebab biasanya supernumerary ni lah yang menghalang daripada gigi yang patutnya tumbuh, menyebabkan gigi tu tak dapat tumbuh. Berlakunya infection dan sebagainya, itulah yang menyebabkan kita risau. Dan sebab yang kedua yang boleh jadi adalah sebab trauma. Okay, trauma ni maksudnya kalau waktu kecil-kecil dulu kita pernah terjatuh ke, kita pernah bertumbuk ke, kita pernah macam-macam lah kan waktu kecil-kecil dulu. So bila gigi susu kita yang asalnya dekat sini dia terkeluar contohnya ataupun termasuk dalam, so that's why gigi kekal dia bila dah terganggu, itu yang menyebabkan gigi kekal dia tak boleh nak tumbuh seperti biasa. Okay, sebab yang ketiga adalah sebab satu keadaan yang dipanggil sebagai hypodontia. Hypodontia ni maksudnya hypo maksud dia kurang, dontia maksudnya gigi, maksudnya gigi dia kurang daripada biasa. Okay, boleh jadi ada setengah patient dia datang-datang dia kata gigi saya tak tumbuh. Rupanya bila kita ambil x-ray, gigi tu memang tak ada. So gigi kekal dia tu memang tak wujud, memang tak ada. Sebab yang keempat adalah kita panggil sebagai crowding. Crowding ni maksudnya tak cukup space. So crowding ni boleh elak daripada jangka masa awal lagi sebenarnya. So that's why kena bawa pergi jumpa dentist daripada awal kecil lagi. Apa consequences kalau kita ada kondisi-kondisi ni tapi kita tak bawa pergi jumpa dentist atau dapat rawatan? Yang pertama, kita boleh menyebabkan berlakunya kerosakan terhadap gigi sebelah. Sebab kita boleh bayangkan gigi kita ni ada akar dia. So bila akar dia situ, so bila gigi yang tak tumbuh dia akan duduk dekat kawasan akar gigi yang sudah tumbuh. So bila dia kacau dekat kawasan akar gigi yang lain, so akar yang lain tu dia boleh jadi satu condition kita panggil sebagai resorption. Resorption tu maksudnya dia makin lama dia makin hilang dia punya tisu tu. Gigi kita makin lama makin tak ada. So dia mengacau gigi lain, so itu bahayalah. So menyebabkan gigi lain pula yang kena cabut. Okey, sebenarnya ada beberapa cara untuk kita tentukan gigi tu dah tumbuh ataupun tidak. Kalau patient tu masih bayi lagi, satu kita tengok sendiri sama ada tumbuh tak, macam warna-warna putih kita nampak dekat situ. Dan yang kedua, kita boleh rasa kekerasan dia tu. Cumanya pasal kekerasan ni dia ada satu benda yang agak kontroversial sebenarnya. Sebab walaupun kalau gigi tu dah tak ada, tapi selagi dia belum tumbuh lagi, ada potensi untuk gigi tu tidak tumbuh-tumbuh. Faham tak? Maksudnya gigi tu stay duduk dalam situ walaupun kita rasa keras. So that's why lah anything, apa-apa pun yang terbaik adalah kita tengok, maksudnya monitor pertumbuhan gigi tu dan bawa pergi jumpa dentist. Itulah cara yang terbaik sebenarnya.